Sangkila, niku kacu na buli. Iyo iyo. Ini bu bikin ta satu na kila, dan gitu uang gitu gitu tak. Kau biar aku tuh bikin di Talanoa. Gue tidak ada wakil kila, kila. Iya. Kila satu na kila, dan gitu wakil kila. Iya, enggak di Talanoa na begitu na Vakils. Wih, saja na. Vakils. Karena Vakils. Atau gua turunin apa lah, weh? Iya. Lu minta di ini nggak? Ngitung saro peni, peni kau cira. Weh, lirik teman tena ente na. Kau nak gitu laku sih gue cuma. Rusak sangat cuma, rumah rusak ramah vulkan kau gitu. Rusak vulkan. Iya. Kau sama tuh. Lirik teman tena ente na. Laku kau melirik teman ente na. Dolo kau nonton toolbox. Ye, kau sangat cuma nonton box. Kau melit to soalan anaknya. Oh, kau nonton box sih tak? Lembih tak? Ike lah, ike nih ngamur toke ya pak. Oh iya iya. Toke ya pak. Iya pula, aku nak tambah jus mini. Gori, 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 gori sama. Oke, terus mama cik. Gori, gori, gori. Ali itu kena kau kan? Usah kau, buat apa? Saya nggak sembari dengan iklim ya. Oke, off, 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 off. Off, tau kau? Off. Just, serai kau kau yang paling nakaya, serai, yeah, screw. Jauh, tu saya nggak boleh, tengah. On, kuat. On, on. Clear sana, clear. Clear, clear, clear. Clear sana. Besuka, besuka. Kuari, clear sana, clear sana. Tertutup pun tua. Tertutup pun tua. Betul ni shock juga ya. Agi tu entah lo kuat. Okay, off taka. Off taka, skru taka kuat. On, ye on bangku. Eh, langkah tali. Betul ni urut tali. Iya, betul ni urut tali. Betul na lepas langkah cuci skru ya. Agi tu lo okay. On. Off taka, off taka. Apa tu lor? Lu mau balik skru? Oh cari katakan lu kan? On. Kira sana. Kau sah. Kau ilam. Open ni. Sahui le sana. Sahui le pen. Sahui sar tu. Sar sar. Kau kau. Kira benang sana. Kira benang sana. Sini kira anjok ya. Gengul tapi kau mikir me off tangan lebih lima. Gitar na. Karena kena kena. Gini. Shock. Shock. Shock sana. Shock tu kau. Kira sana. Kau wele wele kan sasar, rasa kile sana. Kau tali tara, kau tali tara. Kau tali tara. Sengkela, ni sentara kan juga. Kau tali tara, kau tali tara. Kau tu sertu kan kau tu suka. Iki tara. Ah, tarung oli licu bener masuk. Ah, sengkela kau ini apa tunggu kan? Demi. Demi. Oh, tak kenal. Demi. Asal tu kan? Oh, kenapa? Kenapa? Kirim pin, oi, kirim pin ini. Mesti sangkirin dah entil kau. Kirim pin sakur itu kau. Apa tunggu kau? Kau ini dari sini kau. Kau ini dari sini kau. Om tak tolong kau skrip. Kau ini dari om tak sana kau. Om ngapa kau? Cinta beliau main tumpang semua jawab. Wisak. Kalau opin di rasa, kalau tu buku minta kesini atau lebih ni, wengi. Kita baru tak jelas arah kita nama sah. Kalau kata semua ni serang orang masak. Buku ni lima lima ya. Ni wajib satu kali kita baca kamu di canggih bulu tu muka. Odevini. Halo Rick. Aku noga. Enam bulan sih ni begitu betul. Muka mata kamera mata ini taruh ke mana depan lah. Odevini. Kata mana depan nih muka? Jadi mata. Atau kamu pin? Harus tu pin. Sekarang itu mana tanah? Oh, ah, kenapa? Sarung lili cuma untuk apa? Iya, saya sini. Iyo, saya. Kita kita tu cuci nak udara sih. Geri nu kapan lili lu? Nada apa? Me, rendu buku. Buka. Oh, tak ada lagi.